Hai korang, assalamualaikum. Hari ni kita nak makeup natural je. So kita pakai setting spray daripada Lux dulu untuk buat kulit nampak healthy, glowing macam ni. Lepas tu saya nak pakai foundation daripada Lux ni, natural je sebab saya nak buat makeup ni untuk pergi pasar macam tu. Since esok kan puasa, saya nak pergi beli barang-barang dapur. So kita nak buat makeup yang tipis-tipis natural je. Lepas tu saya pakai lip matte as a liquid blusher, eyeshadow. Dan kita blend-blend supaya nampak macam tak pakai makeup tapi ada makeup sebenarnya. Tapi natural je. Next, saya buat kening tapi saya pakai clear mascara brow. Lepas tu saya nak pakai mascara supaya nampak macam mata tu hiduplah sikit kan. Ha, tengok tu. Alamak, tu comot pula. Lepas tu Liana pakai loose powder sebab Liana lagi selesa kalau pakai loose powder. Blendkan macam biasa. Kita kena blend. Lepas tu eyeshadow ni korang boleh jadikan sebagai highlighter juga tau. Tengok tu, kilat-kilat. Last kali lip matte. Sikit-sikit blendkan. Pakai lip gloss, blendkan. Dan last kali setting spray ni supaya makeup tu tahan lama dan juga untuk kulit glowing, nampak macam cantik, healthy macam tu.